jihad ni satu bak yang orang kapi tak suka dan kita pun banyak kerana bila sebut jihad ni maknanya nak perai lagi ada tidak luah makna jihad dia tidak nak oh, kata perai guna senjata tu saja juga apa dia makna jihad dari segi bahasa makna jihad makna susah jihad tu jihad dan balang saya mendapat susah dari segi syarat iaitu mengorbankan tenaga daya upaya untuk memerangi orang kapi dan perkataan jihad ini juga digunakan untuk mujahadatun nafs untuk kita lawan nafsu kita lawan syaitan lawan orang-orang fasik -orang itu pun termasuk dalam jihad juga Adapun mujahadah memerangi jiwa kita sendiri nafsu kita sendiri apa dia maknanya maksud dia nya belajar agama atau oh, maksud berjihad lawan nafsu jihad berperang dengan diri sendiri tu apa dia belajar agama lepas tu beramal dengan orang kita belajar tu yang kedua yang ketiga mengajar ha, nah, Itu makna jihad dengan nafsu Dengan jiwa kita Diri kita Jihad melawan syaitan kepada dia Iaitu Lawan Dalam menolak Kekeliruan yang dia a, Timbulkan di dalam diri kita Dan maksiat yang Tak kena menarik tu Kita kena lawan, lawan. Itu makna lawan Syaitan Pergai okay, dengan syaitan Pergai okay. okay. okay, dengan orang kapi Pergai okay, dengan orang kapi Boleh berlaku dengan tangan boleh berlaku dengan harta benda boleh berlaku dengan lidah dan hati termasuklah jihad dalam melawan orang-orang fasik -orang pula ke mana? Dengan tangan, dengan lidah dan dengan hati. Khilaf pula ulama tentang jihad dengan orang kafir ni, ada ke fardu ain atau fardu kifayah? Atau ada pada ketika-ketikanya fardu ain, pada ketika-ketikanya fardu kifayah? Kalau ke mana? Ada nah, kata kita orang Islam ni dengan jihad ni ada dua keadaan kita. Jadi mengikut pendapat ulama yang masyhurnya ialah fardu kifayah secara umumnya ia adalah termasuk dalam fardu kifayah kecuali kalau ada keadaan yang mendesak sehingga jadi kena keluar perai ha, dalam keadaan maknanya perai teruk lah ha, musuh tu ramai kau misalnya ha, mengancam sangat kau. terutamanya kalau pihak pemerintah yang menentukannya ha, jadi fardu kifayah itu tertunai dengan melakukannya kalau dalam setahun sekali mengikut jumhur ulama' Ha, kata setengah ulama pula wajib bila boleh bila mampu seseorang tu mampu walaupun secara berterusan seperti zaman Nabi SAW sehingga Islam ni jadi kuat dan menguasai negeri-negeri yang lain dan Islam tersebar dengan bebasnya ke seluruh pelosok bumi pendapat yang betulnya setelah dikaji berdasarkan sekian banyak hadis-hadis ni jenis jihad terhadap orang kafir jenis jihad terhadap orang kafir ni ya, kerana dia bukan jihad dengan tangan saja. Dia kata jihad dengan harta, jihad dengan lidah, jihad dengan hati ni Itu maksud jenis jihad dengan orang kafir. Ni wajib atas setiap orang Islam. Tak kira lah setakat mana orang masih mampu. Sama ada dengan tangannya atau dengan lidahnya atau dengan harta bendanya atau dengan hati. Tak boleh reda. Dia mesti kena ada lawan dengan orang kafir. Oh sebenarnya maksud utama Islam yang sebenarnya nak suruh so orang Islam masuk Islam nak suruh orang tu Islam kapal kerja Islam tak ada lah perai ni ha, jadi waktu orang tu perjuangan tu untuk mengislamkan orang kapal dia ya, tu tak ada sebab kita kena ingat mata lama apa tu jual sebenarnya ataupun kalau tak usah masuk Islam ada kebebasan bukan paksa dia kena tunduk kepada pemerintahan Islam Kalau dia kena terima kuasa Islam kuasa Islam tu pemerintahan Islam tu dia kena terima kalau dia terima dia tak usah islah Islam apa tapi dia duduk tu ikut undang-undang Islam peraturan Islam cara Islam Bukan makna peraturan Islam tu Kapi tak boleh minum arak Tak, dia boleh minum arak Makan babi lah Dia boleh makan babi tu Maksud dari segi peraturan Masyarakat ni Kenegaraan Hak tu hak mereka Kena tu Itu maksudnya Kalau boleh hak tu tak ada tak apa Sama ada Islam Ataupun kalau tidak Islam apa Ikut cara Islam Kemudian dalam kitab Hidayah Ni kita Pekah Hanafi Dia kata jihad itu adalah fardu kifayah Apabila satu golongan manusia sudah buat kerja tu Gugurlah Fardu itu daripada orang lain-lain Maksudnya tak berdosa lah orang lain-lain itu Kalau tak ada siapa-siapa pun Yang bangkit berjihad Maksudnya dengan apa cara tadi lah Termasuk dalam hati kepak kau tadi Tak ada langsung ha, Jadi kalau tak ada siapa-siapa pun buat kerja jihad ini Dosa semua sekali Dengan sebab meninggalkan jihad Dia kena ada fikir orang Islam ni Nak melawan orang kapi Ikutlah dengan cara masing-masing Dengan cara masing-masing Sampai ke satu peringkat Kalau nak melawan dengan senjata pun Kena ha, Kalau tidak Kalau ada jalan tidak berlawan dengan senjata kita kena pilih jalan itu dulu kecuali kalau suruhan untuk jihad itu umum maknanya perlu keluar belaka ha, maka pada ketika itu jadi fardu ain lah sesuai dengan firman Allah in firu khifafan wa thiqala. sesuai dengan ayat itulah kamu kena keluar apa kan sama ada dalam keadaan mudah ke kamu ataupun dalam keadaan berat dalam keadaan susah dalam anda pun tak boleh kena tubik belaka lelaki perempuan pun kena tubik tua muda pun kadang masing-masing kena tubik kena pergi berperang dalam kada'ah nafir am dia panggil an nafirul am mana seruan jihad yang umum untuk semua sebab keadaan terdesak sangat keadaan terdesak sangat orang nak mari serai kita hatu habis ini. begitulah kira-kira tu dalam kitab takhir dia kata kalau seruan jihad itu jadi fardu ain kepada orang yang dekat dengan musuh kepada hak jauh sikit dia jadi fardu kifayah tapi kalau tak pandai hak dekat dengan musuh tu kena dia masuk jadi fardu ain juga dia. hak jauh sikit tadi tu jadi fardu ain juga Begitulah seterusnya Sapa ke seluruh bumi Kalau tak pada dengan tu Hak lain kena pergi jadi fardu ain Asalnya Fardu ain kepada orang dekat Tapi kalau tak pada orang tu Dia kena orang lain masa dekat dengan dia Lepas tu Hak jauh sikit Jauh sikit Begitulah Akan jadi fardu ain jadi sehinggalah keperluan itu yang mendesak tu jadi tak ada dah. barulah hak jauh tu jadi perlu kifayah <tuh> lah tadi. Tapi kalau selagi kawasan dia atau orang di kawasan dia tu diperlukan, perlu sangat maka jadi fardhu ain. bab kelebihan jihad dan firman Allah taala sesungguhnya Allah telah membeli dari orang-orang mukmin diri mereka dan harta benda mereka dengan balasan mereka akan mendapat syurga mereka berperang fi sabilillah lalu membunuh dan terbunuh itu adalah sebagai janji yang benar dijamin olehnya dalam Taurat Injil dan Al-Quran siapakah Orang yang lebih sempurna janjinya Siapakah orang yang paling dapat menyempurnakan janjinya dari Allah Oleh itu, terimalah berita gembira Kerana jualan kamu yang telah kamu lakukan itu Dan itulah kemenangan yang besar Hingga kepada firmannya Wabashiril mu'minin Sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang mukmin. Jihad Kalau orang mengaji Di antara dua pihak itu Ada pertentangan Nafsu dia nak tidur Dia kata Saya ah, tak boleh tidur lagi Kena baca lagi Baru ada perlawanan Kalau nafsu dia tidak kata Tidur Hak ni pula kata Tak usah tidur Baca lagi lah Tidak ada perlawanan Tidak ada kepayahan Kesukaran Jihad itu daripada jahat asalnya Maknanya kesukaran Kepayahan Kerumitan Kesulitan Tak ada sulit Kalau tak ada Tarik menarik Kalau tidak berebut, lagu tu Bila berebut Adalah susah Ah kita ada harta di satu pihak kita merasakan kalau kita simpan harta ni boleh banyak gini di satu pihak yang lain agama mengatakan kita kena belanja kita kena kurbankan sebahagian daripada harta kita tu situ ada pertentangan maknanya susahlah tu nak menghadapi tu sebab ada cabaran ada yang menghalang kita bukan maknanya sesuai dengan perasaan kita kalau nak kira perasaan kita tak sih apalagi kalau melibatkan nyawa tentu sekali seorang tu nak hidup macam-macam cara nak hidup lama. Dengan cara jaga makan lah. Jangan we jadi susah fikiran lah. Tenang. Tenang hidup. Duduk di kawasan yang nyaman. Macam-macam manusia ni cari untuk kesihatan dia. Makan ubat. Takut nak mati ni. Lah. Perang ni maknanya mati. Situ ada perlawanan. Tu. Bila mati, kita rasa tak ada dalam kesedapan ni. nikmat. Kalau kita kaya pun, nikmat kekayaan kita tidak dapat rasa dah. Jadi itu tu tak sesuai belakang tu tidak sesuai belakang dengan nafsu kita. Dengan keinginan. Dan perasaan kita tak siap berlaku tu. Bila begitu, ada pertentangan lah. Situ ada pertentangan. Kita kena korban. Kena lawan. Bila lawan itulah. Jihad. Dalam apa perkara sekalipun. Hidup kita ni. Mesti ada perlawanan. Kalau tidak wani nak lawan. Habis kita. Begitu juga. Sesuatu bangsa. Sesuatu umat ni. Kalau orang ceroboh dia. Wakan dengan dia. Senyap. Tak kata apa. Bangsa itu akan pupus. Akan hilang. Daripada muka bumi ini. Jadi untuk kekal dia kena lawan. Kalau tidak lawan, akan hilang. Akan dijajah, akan dihina, akan dibuat apa saja ikut suka orang. Di situ bila begitu, pertembungan tu suka, kena lawan. Dah tidak sesuai dengan perasaan kita. Kalau nak kira macam manusia tak sesuai, susah-susah lagu tu. Tak Itulah konsep jihad dalam arti yang luas. Mana kemuncaknya ialah mengorbankan nyawa. Nabi SAW mengajar daripada sekecil-kecilnya, sampai sebesar-besarnya, -besar perjuangan itu. dia mengisi arti perjuangan betul-betul. Berasa apa-apa yang kita buat, kita buat dengan bersungguh-sungguh. Dengan sehabis tenaga. Itu makna jihad. Yang mencurahkan habis tenaga kita. Daya upaya kita. Untuk mencapai sesuatu maksud kita. Hak-hak itulah jihad. Daripada sekecil-kecil benda sampai sebesar-besar. Kalau tidak boleh buat lagu itu, tidak akan ada kejayaan. Tidak akan ada kemenangan. Mesti nak dapat dunia pun kena lagu tu. Jadi apa lagi kalau nak dapat kelebihan-kelebihan syurga ke apa, -apa tu, oh tu kena kuat lagi lah. Jihad itu akan terus sampai kepada hari kiamat. Jihad itu tidak boleh dihentikan, tidak boleh dihapuskan oleh kezaliman orang yang zalim dan keadilan orang yang adil. Tetap ada. Tetapi orang-orang yang terpesong ada juga dia kata jihad dalam bentuk ni tak ada dah kata dia tak boleh berjihad itu daripada dulu pun kalau kita perhati akhirnya dia dapati dia tu ajaran salah hmm. seperti Qadiani dia kata tak boleh berjihad jihad dengan dalam bentuk lain jihad dalam bentuk harta dalam bentuk apa sajalah tapi jihad dalam bentuk lawat orang kafir ni tak ada pasal apa Qadiani itu adalah upahan bangsa barat untuk menghancurkan orang Islam jihad tak ada lah macam terhapus lah kalau kita kata tak boleh nak perang tak cukup alat itu lain cerita waktu oh, tu, tu. Kalau tak ada langsung perang, tak ada dah. Itu termasuk dalam ajaran sesat. Sebab jahat ini terus ada. Dalam Al-Quran, ayat-ayatnya cukup banyak. Tak boleh dinafikan hal itu. Di antaranya hal ini. Sesungguhnya Allah membeli dari orang-orang mukmin diri mereka dan harta benda mereka. Dengan balasan bahawa mereka akan mendapat syurga. Mereka berperang di jalan Allah lalu membunuh dan dibunuh. Sebagai janji yang benar dijamin oleh Allah dalam Taurat, Injil dan Al-Quran. Siapakah orang yang lebih dapat menyempurnakan janjinya dari Allah? Tak ada orang lain. Jadi bila Allah SWT jamin lagu tu, janji lagu tu, nak bimbang apa dah. Dengan sebab itulah mujahidin Islam di mana-mana pun. Dalam kata umat Islam telah lemah sekalipun. Bila semangat jihad ini ditiupkan pada masa dia, jadi naik. Dan musuh Islam tak boleh nak buat apa. Walaupun maknanya senjata persiapan tak cukup pun. Itulah maknanya kesan semangat jihad itu. Siapa dia sampai bila-bila? Tak boleh secara terang, secara senyap. Dia tidak boleh kita hentikan benda ni. Tak boleh. Dia adalah fitrah Islam. Kalau kita nak hapuskan semangat ini, maknanya seseorangnya kita nak menghapuskan orang Islam. Jiwa Islam. Tak boleh. Tak mungkin. Jadi, terimalah berita gembira dengan jual beli yang telah kamu lakukan Mana jual beli itu begitu menguntungkan. Pasal Allah SWT sendiri jamin. Dan itulah kemenangan yang besar.